mana pun abang nak PCOD bang makan Sureco. So bang yang order hari ni kopi, shot, teh, delicious, ubat gigi dan juga cordial. Okay, cordial pun. So fresh. Okay, gerak dulu, Papa Roger. Pada luar sana yang masih berminat dapatkan produk-produk daripada keluaran Sureco, boleh hubungi ejen berdekatan ataupun layari www.sureco.my. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.